kerajaan mengambil maklum mengenai rungutan berkaitan dengan kekangan yang dialami oleh peniaga-peniaga kecil di pasar-pasar harian di kawasan PKPB, di mana ketika ini pasar beroperasi sehingga 10 pagi sehingga 2 petang saja. Begitu juga dengan pelanggan-pelanggan yang merayu kepada pihak kerajaan supaya diberikan tambahan masa bagi memudahkan pembelian untuk mereka. Setelah berbincang dan mendapat nasihat daripada Kementerian Kesihatan, mesyuarat hari ini bersetuju untuk melanjutkan operasi pasar harian bermula daripada 10 pagi sehingga pukul 4 petang, iaitu ditambah 2 jam lagi. Walaumanapun, rela mesti ditugaskan untuk mengawas pasar-pasar tersebut supaya SOP yang ketat dapat dipatuhi oleh sama ada peniaga ataupun pembeli.